Assalamualaikum semua. Hai, hari ni kita nak buka Raya First Finance Spray dulu menggunakan Shop Cosmetic Spray. And then kena pakai moisturizer from Nafura Delimara. Okay, ni untuk all skin type, okay. And then Finance pakai primer daripada Tarte. Tatcha ni dia mahal sikit lah. Yang ni antara produk yang bukan local. Sepatutnya video ni untuk local produk je. Okay, dan Finance conceal kening dulu. Kita buat teknik conceal, senang kita nampak bentuk. So siapa yang tak pandai pakai kening, buat teknik dulu, okay. Yang ni Finance pakai pencil pula daripada Okaya Kut Medium Brown. Lumia Foundation daripada Nafura. Finance suka sangat Finance pakai Kut Ivory. Okay, yang ni efek dia bagi nampak glowing, setting Lumia macam tu lah. So Finance pakai brush daripada Tint Atirah. Okay, dan Finance setkan dengan loose powder daripada Argana X Erin Leola. Okay, macam tu. Ah, tu dia Maida punya book dia. Ah, gitu. Okay, so eyeshadow daripada True Look. Sekali tak ada. Aku tak tahu siapa aku yang edit dia laju sampai tak nak sembang lah. Okay, so lepas tu abu shimmer sikit tang tu. Okay, pakai eyeliner daripada Tarte. Alright, and then pakai mascara. Lepas tu tanya-tanya, tu dia kita nak buat shading. Shading tu nak bagi kecil muka lah. So ikut step Fina ajak tu. Hidung, bagi nampak apa mancung. Ni pakai blusher daripada Okaya. Nanti Fina bagi takut apa. And then Fina pakai highlight daripada Alha Alpha. Yang ni ikut medium dark. And the last part is kita akan pakai lipstick daripada Nilofa X Mama Sat yang Anglo. Yang ni Fina pakai set pre Madonna. And then the last is the spray. Tada, siap sudah. Ha, hampasan lah kat situ Syafinas. Okay, so thank you so much for watching guys. Assalamualaikum, selamat hari raya.